lebih penting. Kita doa agar kita semua menjadi Kristian yang sejati dan mengamalkan kasih yang murni. Doa ini kita sujudkan melalui nama Yesus Kristus. Amin. Ceramah hari ini bertajuk Kasih, tanda pengenal sidang Kristian sejati. Dan kita jemput saudara David untuk memberi ceramah. Mari kita mulakan ceramah minggu ini dengan melihat satu gambar ya. Ya. Okey, baik ya. Apa yang anda dapat lihat dalam gambar ini? Titik hitam atau ada yang lain yang anda dapat lihat dalam gambar ini? Baik, terima kasih. Jadi patutkah kita berharap bahawa semua ahli sidang sempurna? Pada zaman dahulu, adakah para rasul dan orang Kristian masa awal sempurna? Adakah sesiapa di antara kita yang boleh menjadi sempurna hari ini? Apakah tanda pengenal bagi orang Kristian sejati? Mari kita buka Bible kita dan baca jawapannya di Yohanes 13 ayat 34 dan 35. Ini jawapan Yesus tentang soalan apakah tanda mengenal Kristian sejati. Yohanes 13 ayat 34 dan 35. Aku, iaitu Yesus, memberi kamu satu perintah baharu. Kamu harus saling mengasihi. Sebagaimana aku sudah mengasihi kamu, kamu juga harus saling mengasihi. Jika kamu saling mengasihi, semua orang akan tahu bahawa kamulah murid-muridku. Jadi, apakah tanda pengenal orang Kristian yang sejati? Di sini Yesus jawab, kasih. Kasih ialah tanda pengenal Kristian sejati. Yesus tidak kata sempurna, tapi Yesus kata kasih. Namun, ada setengah orang, mereka tidak dapat membezakan kasih daripada kesempurnaan. Mereka mempunyai harapan yang tidak masuk akal. Mereka memberikan alasan bahawa ketidaksempurnaan orang lain menyebabkan mereka tersandung dan meninggalkan kebenaran. Adakah pandangan mereka itu betul? Adakah anda sendiri mengharapkan kesempurnaan daripada orang lain? Daripada saudara atau saudari kita? Daripada para penatua? Apakah keadaan yang mungkin timbul dalam sidang Kristian yang patut anda jangkakan? Kita fikir sejenak, jika Tuhan telah menerima seorang saudara atau saudari untuk melayani dia, walaupun Yehuwa dapat lihat ketidaksempurnaan saudara-saudari kita, Yehuwa boleh nampak pandangan mereka itu ada kalanya terpesong. Kadang-kadang pandangan mereka agak sempit. Tetapi Yehuwa masih menerima mereka. Kalau begitu, siapakah kita tidak mau menerima saudara-saudari kita? Kita hidup pada zaman sekarang sudah cukup dengan masalah. Kita sendiri ada banyak kesilapan kita. Jadi, tak perlulah kita memikirkan ketidaksempurnaan saudara-saudari kita. Kita tak perlu terlalu fikir tentang kelemahan saudara-saudari kita.
Mengapa kasih ialah tanda pengenal utama orang Kristian sejati? Untuk mendapat jawapannya, mari kita lihat satu ayat di 1 Korintus bab 12 ayat 31. 1 Korintus bab 12 ayat 31. Namun, teruslah berusaha dengan bersungguh-sungguh untuk memperoleh kurnia-kurnia yang lebih utama. Tetapi, aku akan menunjukkan jalan yang jauh lebih unggul kepada kamu. Paulus sini kata, jalan yang jauh lebih unggul. Apakah jalan yang jauh lebih unggul ini? Kalau kita rujuk di bab 13, di sini Paulus dia mengatakan tentang sifat-sifat kasih yang perlu kita ada. Ya. Jadi, pengajarannya di sini, mungkin seorang Kristian, dia ada kebolehan. Mungkin dia boleh bercakap dalam banyak bahasa. Dan dengan itu, dia dapat membantu orang dari berbagai bangsa untuk mengetahui kebenaran. Tapi jika dia ini menggunakan kemahirannya bercakap dalam berbagai bangsa hanya untuk kepentingan dirinya sendiri dan bukan untuk menggalakkan saudara-saudari, itu tidak ada gunanya. Ini seolah-olah seperti gong yang berbunyi kuat tapi tak ada apa-apa hasilnya. Begitu juga jika seseorang itu ada pengetahuan yang banyak, yang dalam, dia juga ada iman yang kuat, tetapi tak ada gunanya kalau dia hanya gunakan pengetahuan dan imannya untuk diri sendiri, untuk bermegah-megah. Tidak ada gunanya. Dia tidak akan mendapat apa-apa manfaat. Jadi begitu juga dengan kasih. Sebab itu, penting bagi kita memupuk sifat kasih. Kasih sebenarnya lebih penting daripada iman dan harapan. Sebab itu kasih menyimpulkan seluruh hukum Musa. Paulus mengingatkan orang Kristian bahawa mereka saling berhutang kasih. Dan oleh sebab kasih merupakan tanda pengenal sidang Kristian sejati, kita perlu belajar cara untuk menunjukkan kasih semasa menangani keadaan dan masalah harian. Terutamanya bila kita berurusan dengan saudara-saudari kita kerana mereka juga memerlukan kasih kita. Mari kita lihat contoh orang Kristian pada abad pertama. Orang Kristian abad pertama, mereka menunjukkan kasih walaupun tidak sempurna. Kita boleh rujuk kepada ayat ini di 1 Petrus bab 4 ayat 8. 1 Petrus bab 4 ayat 8. 1 Petrus bab 4 ayat 8. Namun yang terpenting, kasihilah satu sama lain dengan mendalam, kerana kasih dapat menutup banyak dosa. Jadi ayat ini sebenarnya ayat ini ditulis oleh Rasul Petrus. Ya. Apa dia kata di sini? Ada 2 poin yang penting. Pertama, Petrus kata, kasihilah satu sama lain dengan mendalam. Poin kedua, kasih dapat menutup banyak dosa. Baik, mari kita lihat bagaimana orang Kristian abad pertama menerapkan ayat ini dalam kehidupan mereka. Ketidaksempurnaan jelas dilihat dalam kalangan para rasul. Kita boleh lihat kelemahan mereka dalam banyak hal. Walaupun Yesus memilih mereka dan Yesus melihat mereka semua ada ciri-ciri yang baik, namun mereka menunjukkan sikap manusia
yang biasa, yang berbuat kesalahan dan kelemahan. Sebagai contoh, Petrus, dia orangnya cepat melakukan sesuatu tanpa berfikir panjang. Thomas, dia lambat menerima kenyataan. Yakobus dan Yohanes, mereka menunjukkan sikap kurang sabar. Mereka bergaduh tentang siapa yang lebih besar dalam kerajaan Tuhan. Mereka mengakui bahawa mereka kurang beriman. Walaupun mereka sudah bertahun-tahun bersama dengan Yesus dan mereka sudah menjalin persahabatan yang erat dengan Yesus sebagai Mesias, tapi apa yang berlaku pada malam Yesus ditangkap oleh askar Roma? Mereka melarikan diri. Dan siapa yang kuburkan Yesus? Bukan rasul-rasulnya, tetapi orang lain. Jadi kita boleh lihat kelemahan dalam diri rasul-rasul Yesus. Mereka berkali-kali mempunyai sikap iri hati antara satu sama lain. Mereka ada sikap angkuh. Mereka juga bercita-cita tinggi. Mengapa mereka ada sikap sedemikian? Tidakkah kebenaran dalam Bible bantu mereka ubah? Kalau kita lihat latar belakang orang-orang Yahudi ini, mereka cenderung untuk menganggap diri lebih daripada yang sepatutnya. Mungkin mereka dibesarkan di dalam pendidikan agama Yahudi yang mementingkan kedudukan dan pangkat dalam hidup mereka. Jadi tidak hairanlah ada kalanya manusia termasuk rasul-rasul yang tidak sempurna menginginkan kedudukan dan pangkat. Kita ambil satu contoh, iaitu Petrus. Meskipun Petrus memainkan peranan yang penting, dia perlu dibetulkan berkali-kali oleh Yesus sendiri. Dia ditegur oleh Yesus kerana mempunyai pemikiran yang salah. Petrus, dia bercakap besar di hadapan rasul lain dan dia begitu yakin bahawa dia dapat berdiri teguh. Tetapi apa yang terjadi pada malam Yesus ditangkap? Dia menyangkal Yesus 3 kali. Dia juga enggan mengikut arahan Tuhan, lalu telah dibetulkan. Dia digunakan oleh Tuhan untuk membantu orang Yahudi yang pertama memeluk agama Kristian. Namun, dia tunduk pada rasa takut akan manusia dan pilih kasih terhadap orang Kristian Yahudi, lalu dibetulkan oleh Petrus. Jadi kita lihat ada banyak kelemahan, kesalahan yang dilakukan oleh Petrus. Ternyata sekali, Petrus adalah seorang yang tidak sempurna. Tapi apa yang menariknya? Pada masa Yesus dibangkitkan, Yesus gunakan Petrus untuk memikul tanggungjawab yang penting. Kita boleh baca ayat ini di Yohanes 21 ayat 15 hingga 17. Yohanes bab 21 ayat 15 hingga 17. Ini apabila Yesus muncul dengan Petrus di ayat 15, bab 21 ayat 15. Selepas mereka bersarapan, Yesus bertanya kepada Simon Petrus, "Simon, anak Yohanes, adakah kamu mengasihi aku lebih daripada semua ini?" Petrus berkata kepadanya, "Ya Tuhan, Tuhan tahu bahawa aku mengasihi Tuhan." Maka Yesus berkata kepadanya, "Peliharalah anak bebiriku." Untuk kali kedua, Yesus bertanya kepadanya,
Simon, anak Yohanes, adakah kamu mengasihi aku? Petrus menjawab, ya Tuan, Tuan tahu bahawa aku mengasihi Tuan. Yesus berkata kepadanya, hendaklah kamu menggembala anak bebiriku. Untuk kali ketiga, Yesus bertanya kepadanya, Simon, anak Yohanes, adakah kamu mengasihi aku? Petrus sedih kerana Yesus bertanya buat kali ketiga, adakah kamu mengasihi aku? Oleh itu Petrus menjawab, Tuan mengetahui segala sesuatu. Tuan tahu bahawa aku mengasihi Tuan. Yesus berkata kepadanya, peliharalah anak bebiriku. Apa yang kita boleh belajar di sini? Yesus dia tidak berdendam kepada Petrus. Dia tidak kata, Petrus ini tak boleh diharapkan. Masa saya ditangkap, dia menyangkal saya tiga kali. Dia melarikan diri. Petrus memang orang yang tak boleh harap. Yesus tidak kata begitu. Tetapi sebaliknya, Yesus menunjukkan kasih kepada Petrus. Yesus boleh nampak ada potensi dalam diri Petrus bahawa dia benar-benar mempunyai kasih terhadap umatnya dan juga terhadap Yesus. Jadi kita perhatikan di sini, kasih Petrus yang mendalam dan sikap lain yang baik lebih penting daripada ketidaksempurnaan. Jadi itulah yang diutamakan oleh Yesus. Satu lagi contoh iaitu Paulus. Paulus juga menunjukkan kasih yang menonjol. Namun, dia juga tidak sempurna. Sebagai contohnya, Paulus dan Barnabas adalah penatua yang berpengalaman. Namun apa yang berlaku? Seperti yang boleh kita baca di Kisah bab 15, mereka bertengkar dengan sengit tentang perkara kecil lalu berpisah. Mereka berdua ialah penatua. Mereka juga adalah rasul. Namun mereka bertengkar dengan sengit. Tapi apa yang berlaku? Kasih telah membantu orang Kristian mengampuni ketidaksempurnaan ahli-ahli dalam sidang. Jadi dalam contoh ini, kasih iaitu bersedia untuk mengampuni, dan ini menunjukkan bahawa murid Yesus saling mengasihi. Kita mungkin berpendapat bahawa saudara yang mengambil pimpinan harus menjadi teladan yang lebih baik. Namun, kasih Kristian sejati membantu kita mengampuni kelemahan mereka. Kita jangan harap kesempurnaan dalam diri para penatua. Penatua juga seperti kita semua. Mereka juga tidak sempurna. Mereka boleh buat silap. Kadang-kadang nasihat yang mereka beri itu tidak berapa baik. Kadang-kadang apa yang mereka cakap itu mungkin mereka ada buat kesilapan. Kadang-kadang kita lihat mungkin mood mereka tidak bagus. Mereka kita boleh lihat mereka tidak sempurna. Jadi dalam dua kes ini antara Petrus dengan Yohanes, jika anda berada di sana, jika anda ialah saksi pada kejadian ini, apakah reaksi anda terhadap kesilapan yang dibuat oleh para rasul seperti Petrus, seperti Paulus yang tercatat di dalam Bible? Adakah anda akan tersandung dan kata, ini bukan orang Kristian sejati? Atau adakah anda akan memaafkan atas dasar kasih? Baik, mari kita bincang tentang diri kita pula pada zaman sekarang. Kasih Kristian mengampuni ketidaksempurnaan.
Kristian sejati meniru pencipta kita Yehovah yang mengasihi manusia. Orang Kristian sejati tidak menunggu sehingga rakan seiman menjadi sempurna, barulah menunjukkan kasih kepada mereka. Jadi kita mesti berpandangan seimbang terhadap hubungan antara satu sama lain. Seperti di sidang Melaka, kita ada seramai lebih dari 75 penyiar, saudara-saudari. Belum lagi termasuk orang yang berminat. Mungkin lebih dari 80. Dan bila kita berurusan dengan begitu ramai orang, pasti ada satu atau lain akan membuat kita tersinggung perasaan kita. Jadi kita semua mesti ingat, kita semua cenderung untuk berdosa. Kita cenderung bersikap iri hati, kita cenderung untuk tersinggung. Mungkin ada saudara-saudari yang bercakap besar, ada yang suka berdendam dan sebagainya. Dan sifat berdosa ini akan diperlihatkan dalam kalangan orang Kristian, biarpun mereka telah mengatasi kecenderungan sedemikian. Antaranya ialah dari mulut kita, percakapan kita. Contohnya, bila seseorang gosip tentang kita. Kalau gosip yang baik itu tak apa. Tapi selalunya orang akan gosip sesuatu yang kurang enak didengar. Ya? Jadi bila kita dengar begitu, apa reaksi kita? Adakah kita akan mudah tersinggung? Kita mesti maafkan saudara-saudari kita. Kita mesti sedar mereka tidak sempurna. Dan kita boleh tiru seperti Yesus. Dia sedia memaafkan Petrus. Kita ingat saudara-saudari, mengharapkan kesempurnaan daripada saudara-saudari ataupun diri kita sendiri adalah tidak realistik dan hanya membawa kekecewaan. Jadi kita semua haruslah menunjukkan kasih. Gambaran Paulus tentang kasih menunjukkan bagaimana kita boleh memperlakukan satu sama lain meskipun kita tidak sempurna. Mari kita lihat dalam ayat ini di 1 Korintus bab 13. 1 Korintus bab 13. Dan kali ini kita akan baca ayat 4 dan 5. 1 Korintus 13 ayat 4 dan 5. Kasih itu sabar dan baik hati. Kasih tidak cemburu, tidak bercakap besar, tidak menjadi angkuh, tidak bersikap biadab, tidak mementingkan diri sendiri, dan tidak cepat naik marah. Kasih tidak menyimpan dendam apabila dilukai. Apa yang boleh kita tekankan dalam ayat-ayat ini? Sini kata, kasih itu sabar dan baik hati. Jika kita ada sifat kasih, maka kita boleh bersabar dengan saudara-saudari kita. Mungkin sikap mereka, mungkin gaya percakapan mereka itu, kita boleh bersabar. Dan kita boleh tunjuk kebaikan hati kepada mereka. Kasih bersabar dengan perangai dan pandangan orang lain yang unik. Mereka itu mungkin kasar sedikit, tetapi mereka dalam hati baik hati. Ayat itu juga kata tidak berdendam. Jadi kita tentu akan berasa sakit hati, tapi bersedialah untuk menunjukkan kasih. Kita tidak menunjukkan kasih jika menyimpan dendam atau mendedahkan kesilapan orang lain terhadap kita. Kasih yang mendalam membantu ahli sidang mengampuni kesilapan para penatua yang juga tidak sempurna. Di buku Ibrani 13 ayat 17 memberitahu kita untuk mematuhi
para penatua yang memperhatikan kita. Walaupun penatua itu tidak sempurna. Jadi, saudara-saudari, kita bersyukur kita berada dalam sidang di mana semua saudara-saudari kita menunjukkan kasih. Kita lihat saudara-saudari kita di sidang Melaka, kita mengambil minat terhadap satu sama lain. Dan kita semua ambil peduli terhadap saudara-saudari lain. Jadi ini sesuatu yang bagus. Ingat saudara-saudari, semua kita yang dalam sidang ini, kita mengasihi Yehuwa. Sebab itu Yehuwa menerima kita. Jadi kalau ada sesuatu yang kurang dalam diri saudara-saudari kita, kita maafkan mereka. Baik, sebagai penutup, mari kita lihat sekali lagi gambar yang kita lihat di sini. Ya. Di permulaan ceramah tadi, saya tanya, apa yang anda dapat lihat? Mungkin kita hanya nampak satu titik hitam di sana. Tapi selepas mendengar ceramah ini, kita boleh lihat bukan hanya titik hitam, tapi warna putih di sekelilingnya. Dan kita lihat warna putih di sekeliling titik hitam ni lebih besar daripada titik hitam itu sendiri. Jadi, apa pengajarannya? Titik hitam itu menunjukkan ketidaksempurnaan saudara-saudari kita. Tapi, warna putih itu menunjukkan kebaikan saudara-saudari kita. Kebaikan mereka lebih banyak daripada ketidaksempurnaan mereka. Terima kasih. Ingat, sidang Kristian sejati tidak lagi dikenali dengan kurnia daripada daya aktif Tuhan, tetapi dengan kasih yang abadi. Biarpun kita tidak bersetuju dengan salah laku seseorang, namun kita bersedia menunjukkan kasih dan saling mengampuni. Dan sebagai anggota sidang Kristian yang sejati, ikutlah nasihat Petrus di 1 Petrus 4 ayat 8, di mana dia kata, inilah perkara yang terpenting, kamu harus saling mengasihi dengan sepenuh hati. Jadi sebagai ulang kaji, apa yang kita belajar dari ceramah ini? Kita belajar bahawa kita semua tidak sempurna. Ya, kita semua tidak sempurna. Rasul Yesus di abad pertama, mereka menunjukkan kasih walaupun mereka tidak sempurna. Begitu juga sekarang dalam organisasi Yehuwa, kita terdiri dari umat Kristian yang tidak sempurna, tetapi kita semua menunjukkan kasih sejati. Jadi marilah kita terus menunjukkan kasih sejati, kerana kasih adalah tanda pengenal sidang Kristian sejati. Terima kasih.